Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillahi Hudzaifah binil Yaman al-Ansari al-ma'ruf sahibi sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu maqala. Shallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin faftatahal baqarah faqultu yarka'u indal mi'ah thumma madha faqultu yusalli biha fi raq'atin famadha faqultu yarka'u biha thumma iftatahan nisaa faqara'aha thumma iftataha ala Imran faqara'aha yaqra'u mutarassilan idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha wa idza marra bi su'alin sa'ala wa idza marra bi ta'awudin ta'awwada thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim fakana ruku'uhu nahwan min qiyamih thumma qala sami'allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu thumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka' thumma sajada faqala subhana rabbiyal a'la fakana sujuduhu qariban min qiyamih rawahu Muslim. Dari Abu Abdillah Hudzaifah bin al-Yaman al-Ansari yang dikenal dengan sahabat intel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhuma, beliau berkata, aku pernah sholat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu malam. Nabi setelah membaca surah Al-Fatihah, kemudian membaca surah Al-Baqarah. Dalam hati aku berkata, pasti Rasul akan ruku setelah ayat ke-100 dari surat Al-Baqarah. Tetapi beliau malah terus. Aku pun berkata lagi dalam hati, pasti akan menyelesaikannya pada satu rakaat. Akan tetapi tidak demikian. Rasul terus saja membaca surat Al-Baqarah. Aku berkata lagi dalam hati, pasti dia akan ruku setelah selesai satu surah Al-Baqarah. Tsumma ftataha an-nisaa, tetapi tidak demikian. Setelah selesai membaca akhir dari surah Al-Baqarah, Rasulullah melanjutkan dengan membaca surah An-Nisa. Tsumma ftataha ala Imran. Tidak hanya surah An-Nisa, beliau juga memulai lagi setelah selesai membaca surah An-Nisa sampai akhir, beliau membaca surah Ali Imran. Kemudian beliau membaca 3 surah tersebut, surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, kemudian surah Ali Imran. Beliau membacanya secara tartil. Apabila beliau membaca ayat tasbih, maka beliau pun bertasbih. Ketika beliau membaca surah doa, maka beliau pun membaca surah doa, membaca doa. Kemudian apabila beliau membaca surah tentang perlindungan, maka beliau pun bertaud, memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau ruku, dan dalam rukunya beliau membaca Subhana Rabbiyal Azim. Dan ruku beliau lamanya hampir sama dengan lamanya beliau berdiri. Beliau berdiri dengan lama membaca 3 surat. Surat Al-Baqarah, surat An-Nisa, dan surat Ali Imran. Rukunya pun sama. Sama seperti seakan-akan lamanya sama seperti membaca 3 surat tersebut. Surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, dan surah Ali Imran. Tetapi yang dibaca dalam ruku, Subhana Rabbiyal Azim. Lamanya sama seperti lama beliau berdiri. Kemudian beliau berdiri sambil mengucap Sami'allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Tsumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka'a.
lamanya beliau i'tidal, bangun dari ruku, hampir sama lamanya dengan lama ketika beliau sedang ruku. Jadi kira-kira lamanya selama membaca 3 surah tadi, ketika i'tidal juga. Tetapi yang dibaca, entah apa yang dibacanya, yang jelas beliau berzikir ketika i'tidal. Tsumma sajada faqala subhana rabbiyal a'la. Kemudian Rasulullah sujud. Dalam sujudnya beliau membaca subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu qariban min qiyamih. Lamanya beliau sujud hampir sama dengan lamanya ketika beliau berdiri. Jadi sujudnya juga lama. Sama seperti ketika beliau berdiri selama membaca 3 surah. Surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, dan surah Ali Imran. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nah, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pelajaran yang dapat kita ambil dari hadis ini, pertama, sholat malam itu sering dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seorang diri. Ketika beliau sholat, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah, lama sekali. Sampai-sampai dalam hadis dari Siti Aisyah, kaki beliau bengkak. Kenapa? Ya yang beliau baca ketika sholat malam itu tidak tanggung-tanggung. Pertama surah Al-Baqarah, yang kedua surah An-Nisa, dan yang ketiga surah Ali Imran. Itu sekitar lebih dari 5 juz. Berdiri saja dalam satu rakaat. Ketika beliau sholat malam, beliau sholat sendiri. Ketika beliau sholat fardu, panjangnya tidak sepanjang ketika sholat sendirian. Kadang-kadang beliau juga sholat malam berjamaah. Yang biasa ikut berjamaah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika sholat malam, diantaranya adalah Abu Abdillah Hudzaifah. Siapa lagi? Ibnu Mas'ud. Nah, Ibnu Mas'ud juga dalam satu riwayat pernah menyampaikan kepada sahabat-sahabatnya, pernah mengalami seperti yang dialami oleh Hudzaifah. Bahkan Ibnu Mas'ud pernah berbicara kepada para sahabat yang lain, ketika aku sholat dan Rasulullah begitu lamanya berdiri, kadang-kadang aku berniat buruk. Ditanya oleh para sahabat, niat buruknya apa? Aku ingin duduk karena lelah sekali, capek. Nah, padahal usia Ibnu Mas'ud dibanding dengan usia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau jauh lebih muda. Yang muda saja Ibnu Mas'ud tidak kuat mengikuti lamanya sholat malam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pelajaran yang pertama adalah ketika kita berlama-lama sholat, boleh dilakukan kalau sholat malam sendirian. Kalaupun berjamaah dengan sahabat-sahabat tertentu yang sudah teruji kekuatannya. Jadi jangan pada sholat-sholat yang pada umumnya banyak makmum yang bervariasi kekuatannya. Kalau dalam sholat yang umum, sholat fardu misalnya, itu sebaiknya kata Rasulullah, ambil saja surah-surah yang standar saja. Karena makmum itu tidak semuanya kuat. Itu pelajaran yang pertama. Pelajaran yang kedua, ketika kita ingin bersungguh-sungguh bermujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu yang terbaik adalah pada saat sholat malam. Pelajaran yang ketiga, sholat malam itu sebaiknya dilakukan sendiri, tetapi boleh juga dilakukan secara berjamaah dengan makmum orang-orang yang tertentu. Dan pada bulan Ramadan itu sangat dianjurkan sholat malam itu secara berjamaah. Namun dalam hari-hari biasa, malam-malam biasa, yang terbaik adalah sholat malam itu dilakukan sendiri. Kemudian pelajaran berikutnya, pelajaran yang keempat yang kita ambil dari hadis ini adalah susunan surah.
Sebaiknya susunan surah ketika kita sholat itu berurutan sesuai urutan yang terdapat di dalam mushaf Al-Quran. Misalnya ketika sholat, pada ayat pertama kita membaca surah Al-Kautsar. Inna a'toina kal kautsar. Maka pada rakaat yang kedua, kita membaca surah yang sesudahnya, bukan surah yang sebelumnya. Misalnya surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Jangan terbalik. Jangan surah Al-Ikhlas dulu, kemudian surah Al-Kautsar. Jangan qul huwallahu ahad dulu, kemudian surah Inna a'toina kal kautsar. Nah, ini dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam 1 tahun sebelum beliau wafat. Kemudian, nah, pada waktu berikutnya Rasulullah mengganti susunan surat tersebut. Yang pertama Al-Baqarah, kemudian Ali Imran, kemudian An-Nisa. Dan itu menjadi pegangan para sahabat Rasul ketika membukukan Al-Quran. Jadi saya ulangi lagi, urutan surat Al-Baqarah, surah An-Nisa, kemudian surah Ali Imran, itu dibaca oleh Rasulullah hampir setiap malam, itu sampai 1 tahun sebelum beliau wafat. Akan tetapi, menjelang beliau wafat 1 tahun, urutan itu beliau rubah menjadi pertama surah Al-Baqarah, kemudian surah Ali Imran, nah kemudian surah An-Nisa. Bahkan dalam satu hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menyampaikan, Iqra'u az-Zahrawain. Bacalah 2 surah kembang. Bacalah 2 surah bunga. Yang dimaksud dengan 2 surah bunga di sini adalah yang pertama surah Al-Baqarah dan yang kedua adalah surah Ali Imran. Begitu urutannya. Surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Lalu faedahnya apa? Hikmahnya apa? Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang yang membaca surah Al-Baqarah dilanjutkan dengan surah Ali Imran, nanti di alam mahsyar akan terlindung. Di saat orang lain kepanasan, orang yang membaca surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran akan terlindungi oleh gumpalan awan yang menghalangi sinar matahari terhadap orang yang membacanya. Atau seakan-akan ada sekumpulan burung, 2 kumpulan burung yang amat banyak yang melindunginya dari panasnya terik matahari di alam mahsyar nanti. Itu yang keempat. Kemudian pelajaran berikutnya, pelajaran yang kelima yang dapat kita ambil dari hadis ini adalah ketika kita bermujahadah, ketika kita bersungguh-sungguh akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka membaca Al-Quran yang terbaik, yang paling enjoy kalau dalam bahasa kita adalah ketika kita sholat. Dan bacaannya jangan tergesa-gesa. Harus kita baca dengan tartil. Buktinya apa? Ketika orang membaca Al-Quran dengan tartil, tidak hanya membaca, tapi juga dengan meresapi, merenungi isinya, akhirnya dia juga paham. Seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis ini, ketika beliau membaca ayat-ayat tentang nikmat, ayat-ayat tentang surga, maka beliau berhenti membaca ayat tersebut, kemudian beliau memohon kepada Allah. Ketika membaca surat tentang surga, Rasulullah kemudian berdoa, Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah. Ketika melewati atau membaca ayat-ayat tentang siksa, tentang neraka, Rasulullah berhenti kemudian berdoa, Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar. Atau Allahumma ajirni minan nar. Ketika membaca surah tentang tasbih, maka beliau membaca Subhanallah.
Itu saja yang dapat kita baca pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekali lagi, ini adalah hadis yang terdapat di dalam kitab Riyadhus Shalihin, bab mujahadah, hadis yang ke-8. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.